Lepas berjaya dalam perniagaan fashion dan beauty, kini saya jual set makeup isi 8 produk special. Hari ini je saya lelong makeup ni cuma RM10 dapat. Baru-baru ini, Tok T tidak dapat menahan rasa geram terhadap peniaga yang menggunakan videonya untuk mempromosi barang jualan mereka. Biarpun sudah menyuarakan mengenai isu tersebut, namun masih ada lagi pihak yang tidak bertanggungjawab mengambil kesempatan menggunakan imej penyanyi nombor satu negara, Datuk Seri Siti Nurhaliza, untuk mempromosikan produk mereka. Menerusi Instagram Tok T, beliau ada memaknai satu video promosi cadar yang terpapar dirinya. Malah video tersebut disertakan dengan latar suara yang mirip seperti suaranya ketika bercakap, difahamkan suntingan daripada AI. Tok T menegaskan bahawa iklan tersebut adalah palsu. Malah Tok T juga menegaskan kepada mana-mana pihak untuk tidak menggunakan imejnya sesuka hati bagi mempromosikan barang. Jelas Tok T lagi, kejadian itu bukanlah pertama kali berlaku kepadanya dan ia membuatkan Tok T menjadi kesal kerana ramai yang terpedaya. Tegasnya lagi, buat masa ini hanya beberapa produk saja yang ada ikatan kontrak dengannya dan mereka diberi kebenaran untuk menggunakan imejnya. Lepas berjaya dalam perniagaan fashion and beauty, kini saya buka kilang cadar terbesar di Malaysia. Kerana kilang cadar ni baru launch, special hari ni je, saya lelong cadar harga RM20. Satu cadar cantik dan dua sarung bantal. Material premium, lembut and selesa untuk tidur. Nak dapat harga lelong, klik follow, like and comment. Nak cadar, lihat kepada 500 korang terawal yang tengok dekat beg kuning. Assalamualaikum semua. Terima kasih atas support dan doa korang semua. Akhirnya projek saya nak buka kilang seluar dalam pinggang gempak di Malaysia terlaksana. Seluar dalam pinggang ni material premium, kain lembut tak panas and selesai nak pakai. Special hari ni je untuk korang yang dah follow, like, share and comment. Nak seluar dalam murah, saya bagi promo harga RM25 je dapat 7 helai seluar dalam pinggang premium and penghantaran percuma. Cepat kalian check beg kuning sebelum promo ni habis. Lepas berjaya dalam perniagaan fashion and beauty, kini saya buat kilang seluar dalam terbaik di Malaysia. Kerana kilang ni baru launch. Special hari ni je saya kasih promo 7 seluar dalam secantik ni harga RM25. Material premium, kain bernafas, lembut and selesa nak pakai. Nak dapat promo launch, klik follow, like and comment. Nak seluar, terhad kepada 500 korang terawal yang tekan beg kuning. Lepas berjaya dalam perniagaan fashion dan beauty, kini saya jual set makeup isi 8 produk special. Hari ni je saya lelong makeup ni cuma RM10 dapat 8 produk makeup. Cara nak dapat harga lelong dan shipping, percuma klik follow, like and comment. Nak makeup, terhad kepada 10 orang terawal yang tengok dekat beg kuning.